Bukul dari mana? Ini bukul lagi tu. Kuah bodi tu. Kuah editing bukul. Kuah ni apa? Bukul ni bukul ni ha. Bodi tu bodi tu. Bodi tu bodi tu. Cukup bodi tu. Cukup cukup. Ai, ai bikin. Ai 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 ai. Eh dia ai. Mari dulu. Mari dulu. Ai. Ini, ini ai. Apa kena?